Ah, terus. Berapa lama dah musik macam ni? Dah lebih kurang 10 minit dah. Ni poster pun tak betul ni. Oh, dah bahaya. Tak boleh. Sepatutnya macam mana, coach? Turunlah, turun. Tak payah basikal. Kau turun. Alamak. Apa dia? Bagi kau yang simple-simple je. Okey. Aku nak tengok kau buat plank dulu. Nak suruh kita buat plank. Ingat kita tak biasa. Hello. Okey. Macam ni, coach, eh? Ah, yes. Alright. Apa game? Turun lagi, turun lagi. Turun lagi. Yes, yes. Stay, stay. Stay. Muka pandang depan. Pandang depan. Yes. Coach, ni bukan santai ni. Saya tak boleh ni. On the floor. Baring, baring, baring. Terus, up. Up. Kaki jangan jatas, eh. Up. Coach, ni bukan biasa. Kali ini aku lepaskan. Up. Kaki atas. Kaki atas. Coach. Up. Tak boleh. Terus. Tak boleh. Cakap fit. Tak boleh, coach. Saya baru first time nak jadi fit. Baru first day. Dah macam ini. Coach kita hari ini memang dah kau-kau dia bagi kat Kim. Akmal mana? Akmal mana? Akmal ni sekarang ni. Akmal tak ada.